Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina maulana Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa duriyati ajma'in wa ba'da Alhamdulillah Pertamanya kita mengucapkan setinggi tinggi kesyukuran kepada Allah SWT Kerana mempertemukan kita pada kali ini Iaitu kali pertama dalam pertemuan Uh, untuk sama-sama berkongsi sedikit sebanyak tentang apa yang telah pun kita pilih tajuknya iaitu pengenalan kepada undang-undang jenayah Islam. Uh, pertamanya saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak unit pembangunan e-kandungan Pusat Pembelajaran Akses Terbuka Global USIM kerana memberi peluang kepada saya pada kali ini. Baiklah, sebelum kita meneruskan ya, perbincangan kita tentang tajuk yang kita pilih tajuk yang dikira amat penting eh, untuk kita sama-sama fahami ya pada kali ini uh, marilah kita sama-sama terlebih dahulu ya eh, melihat a uh, senario yang berlaku dalam dalam negara kita ya baik yang pertama kita lihat di sini uh, keratan akhbar ya eh, bagaimana kita lihat eh, dapat dapat tonton di sini ya eh, bagaimana seorang ustaz maut ditembak dan beliau ialah ketua puak kuasa agama Pahang Ahmad Rafli Abdul Malik dan uh, peristiwa ini berlaku uh, pada 10 hari bulan November 2013. Ha, tidak lama ah. Ha. Uh, ianya berlaku sebelum ini. Dan uh, ini satu peristiwa yang amat menyayat hati, satu peristiwa yang tentunya ya memberi membawa duka cita, uh, kepada kita, menakutkan kita dan membawa kesedihan yang uh, amat luar biasa kepada keluarga. Dan saya alhamdulillah sebenarnya Uh, mengenali uh, mangsa tersebut yang kita sama-sama belajar di kuliah sarawakat uh, sebelum ini dan uh, beliau adalah seorang yang amat baik yang amat dedicated ya amat dedikasi dalam tugasnya, komited, uh, tegas dan sebagainya dalam uh, menjalankan tugas beliau. Jadi um, kita tidak menyangka bahawa perkara yang demikian boleh berlaku dalam dalam masyarakat kita. Baik, kemudian seterusnya satu lagi kes yang juga dianggap uh, high profile yang berlaku dalam negara kita ialah Uh, kes di mana timbalan kastam, uh, timbalan ketua pengarah kastam ditembak mati juga. Dan ini berlaku um, pada 26 April 2013. Ya. Jadi kes-kes yang begini, uh, tuan-tuan, Puan-Puan, yang mati Allah Taala, ia memberi gambaran ya, bahawa negara kita ini seolah-olah tidak aman. ya. Negara kita ini seolah-olah dipenuhi dengan penjenayah-penjenayah yang memberi kesan yang besar kepada masyarakat menakutkan kita merasakan bahawa kita tidak lagi berada dalam keadaan yang aman ya di luar kita rasa takut ya begitu juga bila kita balik di rumah rumah sendiri pun kita rasa tidak aman ya kerana terlalu banyak peristiwa-peristiwa ataupun kes-kes jenayah ini berlaku dalam dalam negara kita baik ini pula satu kes yang juga amat menyayat hati kita yang seorang pegawai bank mati ditembak oleh siapa oleh pengawal uh, keselamatan yang diberikan tugasan untuk menjaga keselamatan tetapi apa yang jadi Ha, seperti dianggap sebagai pagar pagar makan padi. Jadi ini satu satu peristiwa yang juga amat mendukacitakan kita dan uh, tidak seharusnya berlaku ya. Eh. Dan seterusnya kita lihat juga bagaimana begitu kejam ha, tindakan ha, seorang lelaki yang membunuh kanak-kanak bukan saja dirogol kemudian dibunuh, kemudian dicampak begitu saja di tempat parking dan ini ini satu perkara-perkara yang demikian sebenarnya Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kalau kita hayati, kita lihat, ya, kita renungi bahawa inilah balasannya kalau kita meninggalkan syariat Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kemudian ini juga satu kes ya, di mana aa, akibat aa, persetubuhan haram, ya, akhirnya melahirkan bayi di luar nikah dan dan kemudian apa yang aa, amat mudah diceritakan kita ialah aa, bukan setakat mengeluarkan ataupun melahirkan bayi di luar Uh, pernikahan ya di luar nikah tetapi sanggup pula untuk membunuh anak tersebut yang tidak berdosa. Inilah gambar-gambaran dan uh, begitu begitu juga. Uh, kita lihat sekarang ni uh, anak-anak kita kadang-kadang yang bersekolah uh, telah menyalahgunakan uh, apa yang mereka miliki dengan telefon bimbitnya yang begitu canggih ya. Kemudian mereka melakukan perbuatan-perbuatan yang di luar batas-batas uh, uh, apa ini, kemanusiaan, di luar batas-batas adab ya dan uh, mencabul kawan-kawan uh, mereka sekelas dan uh, bukan itu saja mereka gambarkan dan di, di apa ni dimasukkan dalam YouTube dan sebagainya untuk tontonan orang ramai. Jadi ini juga lah salah satu daripada perkara-perkara uh, yang amat men mendukacitakan kita. Begitu juga tuan-tuan perempuan yang mati Allah SWT, uh, kes-kes curi juga amat berluasa di merata-rata tempat. Ya. Um, kalau dulu ya, uh, pengalaman saya di kampung, itu kan 20 30 tahun yang lalu kita rasa begitu aman ya bila berada bila berada di rumah ya barang-barang uh, milik kita harta benda kita kita rasa selamat ya tidak kita kita tak rasa risau bila nak tidur malam kita boleh tidur dengan nyenyak dengan lena ya tapi sekarang tidak lagi ya walaupun kita dah kunci dengan 3 4 kunci pun kadang-kadang rumah kita masih belum tentu selamat lagi jadi inilah keadaan-keadaan yang kita lihat uh, berlaku dalam negara kita dan uh, di sini juga satu lagi keratan akhbar yang kita boleh lihat ialah bagaimana dua anggota polis dituduh merompak dan merogol warga Cina. Uh, ini satu perkara yang tidak seharusnya berlaku dalam masyarakat kita. Uh, Seperti mana yang kita jelaskan tadi bahawa uh, anggota polis seharusnya menjaga keselamatan dan bukan menjadi menjadi apa penjenayah. Tapi apa yang berlaku adalah sebaliknya. So bila kita lihat perkara-perkara yang demikian, uh, kita dapat uh, memahami bahawa mesti ada satu benda yang salah yang tak kena uh, dalam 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 masyarakat kita hari ini. Baiklah kalau kita lihat statistik kes rogo di Malaysia, ia amat membimbangkan kita, kita eh. dan sentiasa dalam keadaan uh, menaik eh. Dia sentiasa meningkat dia punya statistik ni kalau kita lihat eh. uh, pada tahun 2000 uh, 1217 kes dan terus naik 1346, 1431, 1479 dan akhirnya pada tahun 2009 Uh, jumlah kes rogol berjumlah keseluruhannya 3,626. Masya Allah. Yeah. Satu angka yang amat menggerunkan. Kalau kita lihat statistik, um, semata-mata statistik, kita tidak mungkin tidak merasa apa-apa. Tapi bayangkan, eh, bayangkan kalau ianya berlaku pada anak kita. Bayangkan kalau ianya berlaku kepada adik kita. Bayangkan kalau ia berlaku kepada ibu kita. Apa perasaan kita? Jadi tuan-tuan, nama Tuhan Allah SWT, ya, berdasarkan pada uh, senario yang telah dipaparkan tadi, gambaran-gambaran uh, dan juga keratan-keratan uh, akhbar, kita melihat bahawa jenayah itu semakin berluasa. Ya, jenayah itu seolah-olah tidak dapat dibendung lagi dan seolah-olah tidak ada jalan penyelesaiannya. Ya, jadi persoalannya sekarang, apakah kita akan membiarkan keadaan ini berterusan dalam keadaan demikian? Ataupun kita seharusnya menjadi jalan penyelesaiannya. Dan persoalan seterusnya, apakah jenayah ini boleh diselesaikan? Maka sebenarnya jawapannya ada. Apa jawapan dia? Undang-undang jenayah Islam. Jadi bila kita sebut tentang jenayah, undang-undang jenayah Islam ni ramai yang takut dan gerun. Memang aa, secara zahirnya kita lihat ya, bahawa undang-undang jenayah Islam ini memang dia menggerunkan. Ya, orang curi dipotong tangan, orang zina akan direjam sampai mati contohnya memang ianya menggerunkan tapi kita perlu faham ya eh, bahawa uh, tabiat asal jadi manusia ini ya eh, dia perlu ada satu kaedah satu hukuman yang mana dengan hukuman itu akan memberikan peringatan kepada dia dan menggerunkan dia ya yeah? uh, jadi kalau sekiranya contoh-contoh saya ambil satu contoh yang mudah kalau sekiranya orang mencuri itu di di, uh, di tangkap eh, dan disabitkan kesalahan dan kalau mengikut undang-undang Islam dia perlu di hukum dikelahi ramai. Dan apabila dihukum dikelahi ramai, maka apa yang berlaku ialah maka uh, mana pihak yang berwajib akan memanggil media eh televisyennya uh, apa nama ni wartawannya membuat liputan secara secara meluas. Dan uh, ditunjukkan secara live contohnya di Dataran Merdeka sebagai contoh. Ya. Eh? Dan ditengokkan tunjukkan live eh, keadaan orang yang yang kena potong tangan dan kalau ini dilihat oleh seluruh maknanya masyarakat, ya, saya yakin dan percaya bahawa perkara yang yang kita takuti kecurian, rompakan, jenayah-jenayah itu akan akan dapat kita kurangkan. Saya tak kata bahawa bila kita laksanakan undang-undang Islam contohnya dia boleh menghapuskan 100% jenayah, tidak mungkin. Kerana selagi mana manusia ini wujud atas dunia ini, Maka kita tidak boleh mengatakan bahawa jenayah itu boleh dihapuskan. Tapi kita yakin dan percaya bahawa dengan undang-undang yang yang begitu berat, dengan undang-undang uh, yang dilaksanakan di khalayak ramai, yang dapat dilihat, dapat diambil intibar oleh orang ramai, saya percaya dan yakin bahawa ada manusia yang ingin dan cuba untuk melakukan jenah uh, jenayah. Mereka akan berfikir seratus 100 kali, seribu kali sebelum mereka melakukan perbuatan tersebut. Nah. Uh, cuma sekarang ni apa yang berlaku, Jenayah-jenayah uh, yang berlaku sekarang walaupun hukumannya mungkin juga agak berat Contohnya orang yang membunuh akan dibunuh, digantung dan sebagainya uh, Orang yang uh, contohnya uh, kita lihat juga dalam perundangan undang-undang uh, yang ada sekarang ini uh, Orang yang uh, contohnya uh, merompak akan dikenakan uh, uh, hukuman rotan dan sebagainya Begitu juga orang yang uh, uh, mengedah dadah dihukum gantung sampai mati Memang itu hukuman-hukuman yang berat Cuma permasalahannya sekarang siapa yang lihat? Permasalahannya jenayah yang berlaku dan yang dilakukan oleh penjenayah mujahid ini dihukum, penjenayah yang dihukum tetapi siapa yang melihat hukuman tersebut dilaksanakan? Jadi masalahnya sekarang bila hukuman itu tidak dilaksanakan di khalayak ramai yang boleh dilihat maka orang tidak dapat untuk belajar sesuatu. Bila orang tidak dapat belajar sesuatu, jadi mereka tidak tidak dapat maknanya merasakan ketakutan kehebatan hukuman tersebut lantas mereka akan melakukan perbuatan yang sama. Sebab itulah kita tidak hairan melihat hari ini bahawa ramai sekali orang yang yang dihukum gantung contohnya tapi esoknya masih lagi ada orang yang mengada dadah. Eh? Ha, ada orang yang dihukum gantung kerana contohnya uh, membunuh. Esok ada lagi orang yang membunuh. Kenapa? Kerana tidak ada suatu benda yang benar-benar yang boleh diingati ataupun dipelajari ataupun digruni eh, oleh orang ramai. Jadi inilah yang ingin kita capai sebenarnya dalam dalam undang-undang jenayah Islam ini. Baik. Pertamanya kita akan bincang sedikit sebanyak di sini ialah kita sebutkan bahawa jalan penyelesaian ya kepada masalah-masalah jenayah yang berlaku pada hari ini um, ialah pertamanya um, kita kembali kepada undang-undang jenayah Islam. Baik, pertama kenapa kenapa kita perlu kembali kepada undang-undang jenayah Islam? Pertamanya khususnya kalau kita orang Islam maka kita kena yakin dan percaya bahawa itu adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wahai orang-orang yang beriman, masalah kamu dalam Islam itu keseluruhannya. Maka ini bermaksud bahawa kita tidak boleh hanya mengambil sebahagian daripada undang-undang atau sebahagian daripada hukum-hukum yang ada dalam Al-Quran yang hanya semata-mata yang kita lihat memberi manfaat kepada kita, ya, memberikan kesenangan kepada kita dan kita meninggalkan satu benda yang kita rasa menyusahkan kita. Tak boleh. Dan Allah Ta'ala menyebutkan, masuklah kamu dalam Islam keseluruhannya. Artinya daripada A to Z, daripada, daripada seluruh masalah-masalah yang kita hadapi, segala hukum-hukum yang tertulis, termaktub dalam Quran yang merupakan wahyu Allah SWT wajib kita laksanakan keseluruhannya ini perintah Allah ya ini adalah perintah Allah wala tattabi'u syaitan jangan kamu mengikut jalan-jalan syaitan langkah-langkah syaitan ha? jejak langkah syaitan kerana kenapa innahu lakum aduwwum mubin aduwwum mubin kerana syaitan adalah ya, musuh kamu yang amat nyata baik begitu juga uh, dilihat ha? kita lihat dalam Al-Quran Allah taala menyebutkan bahawa bila satu-satu hukum diturunkan oleh Allah Subhanahu taala maka sebenarnya kita sebagai orang beriman orang beriman ini artinya orang yang benar-benar yakin setiap kalimah setiap lafaz yang ada dalam al-Quran itu adalah lafaz daripada Allah Kalimah daripada Allah, wahyu daripada Allah yang wajib kita imani, yang wajib kita yakini 100% tanpa ada keraguan dan syak, wasangka dan sebagainya. Jadi, bagi orang mukmin, ya, walaupun perkara itu tidak disukai, walaupun perkara itu tidak maknanya memenuhi kehendak nafsu dia. Tapi sebagai orang yang beriman, ya, bila dia beriman, yakin sungguh-sungguh apa yang diturunkan itulah hak Allah, hukum Allah, maka dia akan buat juga tanpa dia mempersoalkan kenapa, kenapa dan sebagainya. Kenapa dia bagi bagi orang mukmin tidak ada pilihan? Seperti mana dijelaskan oleh Allah SWT, Wa ma kana lil mu'mini wa la wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa ya wa rasuluhu faqad dhalla mubiin. Tidak ada bagi orang mukmin itu dan juga orang mukminah, ya orang yang mukmin muslim lelaki dan perempuan, apabila Allah Taala menentukan atau menetapkan satu-satu hukum ya, sama ada Allah dan rasulnya menetapkan satu hukum dan satu perkara, mereka itu berhak untuk membuat pemilihan. Tak boleh. Ya. Bila Allah Taala kata wajib-wajib, jangan dipersoalkan. Allah kata jalankan, jalankan kena jalankan walaupun dia tidak bertepatan dengan nafsu kita. Itu hak ataupun diri atau sifat seorang yang mukmin yang sebenar. Ya. Wa may ya'sillahu rasuluhu faqad dhalla dan barang siapa yang membuat maksiat mengingkari perintah Allah Subhanahu taala dan rasulnya maka mereka berada dalam kesesatan yang amat yang amat nyata. Jadi sebenarnya kita orang Islam kita tidak ada pilihan sebenarnya kecuali kembali dan melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu taala. Baik. Yang keduanya undang-undang Islam ni sebenarnya tentang pembahasan mata Allah SWT ialah undang-undang yang paling baik. Kenapa dia paling baik? Kerana ianya datang daripada Allah. Bila datang daripada Allah, ya, daripada pencipta kepada manusia, maka Allah Taala tentunya lebih tahu dan lebih arif sebenarnya apa yang terbaik untuk manusia. Ya. Jadi Allah Taala cipta manusia, Allah Taala tahu kelemahan-kelemahan manusia, Allah Taala tahu kelebihan-kelebihan yang ada pada manusia, Allah Taala tahu apa keperluan-keperluan yang ada pada manusia. Allah Taala tahu tabiat semula jadi manusia. Manusia ni nak ubah macam mana? Manusia ni nak nak bentuk macam mana? Manusia ni nak disiplinkan macam mana? Allah yang Maha Tahu. Jadi bila Allah Taala turunkan undang-undang peraturan, maka Allah Taala tahu bahawa inilah undang-undang yang paling sesuai untuk manusia. Jadi kalau kita tolak apa yang telah ditetapkan oleh Allah SWT, maka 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 kita bukanlah tergolong dalam golongan orang-orang yang, yang beriman yang telah di yang kita sebutkan tadi. Baik, seterusnya sebenarnya undang-undang Islam ialah undang-undang yang amat adil. Kenapa dia adil? Kerana undang-undang Islam dia melindungi semua manusia, bahkan bukan setakat manusia. Ya. pokok-pokok tumbuhan, pokok-pokok dan tumbuhan-tumbuhan, binatang-binatang juga dijaga. Contohnya dalam peperangan ya, dalam peperangan ini dalam kes perang, dalam kes perang. Ya, Nabi SAW melarang daripada apa? Daripada pertamanya membunuh orang-orang yang tua. Dalam perang, dalam peperangan yang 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 benar-benar maknanya pertembungan bersenjata di antara orang Islam dengan bukan Islam. Ya. Membunuh orang perempuan dilarang. Membunuh orang tua yang tidak tak, tidak menjadi tentera dilarang. Memotong pokok-pokok, menebang pokok-pokok pun dilarang. Apatah lagi membunuh orang yang tidak berdosa. Ini keadilan yang ditunjukkan dalam dalam Islam. Begitu juga kalau kita lihat dalam undang-undang Islam, ya. Eh, bila undang-undang Islam dijalankan, maka keadilan itu diberikan kepada semua orang tidak tidak kira sama ada mereka itu Muslim atau tidak Muslim. Orang yang dianggap sebagai kafir zimmi, orang yang duduk dalam negara Islam, yang bukan Islam, ya eh, menganuti agama, agama Kristian, Yahudi dan sebagainya, tetapi mereka taat dengan pemerintahan Islam, maka darah mereka mesti dilindungi. Harta mereka mesti dilindungi. Yeah. Maruah mereka juga mesti dilindungi. Artinya kalau sekiranya terdapat orang Islam membunuh orang yang bukan Islam kafir zimmi, maka dalam hukum kisah wajib dikenakan kisah kepada orang Islam. Walaupun dia membunuh orang yang bukan Islam. Orang Islam contohnya mencuri harta orang yang zimmi yang bukan yang bukan Islam akan dipotong tangannya kerana dia telah tertakluk pada perundangan ataupun telah tertakluk kepada Uh, peraturan yang telah ditetapkan Islam untuk memberikan kesejahteraan dan keselamatan kepada seluruh umat manusia tak kira apa agama mereka. Ini keadilan Islam. Ya. Yeah. Kemana seterusnya kita lihat bahawa uh, hukuman Islam seperti mana saya jelaskan awal tadi memang berat. Ya. Ah uh, curi potong tangan. Zina direjam sampai mati. Kalau contohnya merompak dan merogol, ya contoh merogol dan sebagainya boleh kalau ikut setengah ulama boleh sampai di di apa nama ni dibunuh dan disalib hukuman yang berat. Dan hukuman yang berat inilah sebenarnya secara logik yang kita melihat bahawa selagi uh, se, se, semakin berat hukuman, semakin ditakuti oleh orang ramai. Dan semakin berat hukuman, semakin ya semakin ditakuti dan digeruni oleh orang ramai dan semakin orang akan beringat-ingat dan berwaspada. Contoh yang mudah. Kalau kita membuat kesalahan jalan raya, contohnya langgar lampu merah. Denda yang dikenakan RM1. Contohnya hari-hari orang akan langgar lampu merah. Kenapa hukuman ini sentiasa dinaikkan daripada satu hari ke satu hari dinaikkan sampai setakat kalau tak silap saya sekarang ini sampai 300 dendanya. Kenapa? Kerana dia memberikan ketakutan supaya orang lebih berhati-hati. Sama juga dengan undang-undang Islam. Kenapa undang-undang Islam meletakkan hukuman itu begitu berat? Kerana Allah Ta'ala yang maha mengetahui, dia tahu bahawa inilah keadaan dan cara untuk mendidik sesetengah manusia. Bukan semua. Undang-undang jenayah Islam ini bukan untuk semua orang pada hakikatnya. Dia adalah untuk mereka-mereka yang terlibat dengan jenayah. Untuk apa? Untuk melindungi orang lain. Untuk melindungi orang-orang baik macam kita ni, orang yang tidak melakukan jenayah. Jadi, apa perlu kita takut? Apa perlu kita takut pada undang-undang jenayah Islam? Kerana dia adalah untuk melindungi kita. Melindungi nyawa kita, tidak ada senang-senang orang datang, datang bunuh. Melindungi harta kita, tak ada orang senang-senang datang rompak dan mencuri harta kita menjaga anak-anak isteri kita tak ada orang datang senang-senang rogol dan lepas begitu saja sebagai contohnya. Jadi undang-undang Islam ini sebenarnya untuk menjaga kita dan kita sepatutnya memahami dia benar-benar bahawa ia adalah untuk kebaikan kita. Ya. Baik. Kemudian <coughs> sekarang kita pergi kepada pembahagian undang-undang jenayah Islam secara ringkasnya yang pertama sebagai pengenalannya adalah kisah ya. Kisah yang keduanya hudud dan yang ketiganya ta'zir. Baik, sekarang kita akan pergi satu persatu apakah yang dimaksudkan dengan kisah. Eh? Ya? Kisah ini secara umumnya dia bermaksud pembalasan yang serupa atas kejahatan yang dilakukan oleh penjenayah. Eh? Ya? Maknanya buat jahat dibalas dengan jahat. Kalau orang itu dibunuh, maka dia perlu dibunuh sebagai hukumannya. Kalau orang itu mencederakan orang lain, maka dia perlu dikenakan hukuman yang sama iaitu mencederakan juga orang itu dengan dengan cara yang sama. Ya? Jadi secara umumnya kisah juga uh, kisah ini adalah uh, jenayah-jenai yang yang melibatkan kematian. Ya, kalau melibatkan pembunuhan atau kecederaan maka dia termasuk dalam undang-undang yang disebutkan sebagai undang-undang undang-undang Baik. Dalam kisah ini terdapat uh, beberapa uh, pembahagian yang diberikan dibuat pembahagian oleh para ulama. Yang pertamanya dalam kes bunuh ya, kita ambil dalam kes bunuh. Aa, yang pertama ialah pembunuhan sengaja ataupun qatlul amd. Qatlul amd -am ni pembunuhan sengaja. Jadi pembunuhan sengaja ni kalau memang ada niat eh contohnya dan gunakan uh, senjata yang ataupun peralatan yang biasanya membunuh eh uh, di antara syarat-syaratnya maka kalau sabit kesalahannya maka wajib dikenakan hukuman wajib dikenakan hukuman kisah. Itu yang pertama. Yang kedua ialah pembunuhan dianggap serupa sengaja. Yang serupa sengaja ni maksudnya dalam uh, perbincangan ulama' uh, menyebutkan bahawa apa yang disebutkan serupa sengaja ni, mempunyai niat untuk membunuh tetapi alat yang digunakan itu pada biasanya tidak membunuh. Contoh, kita ambil pen, marah dekat kawan, kita memang nak bunuh dia, baling dia tercacak. Contohnya atas atas dari dia. Contoh, mati dia. Maka itu dianggap sebagai syibhu'am. Sebab apa? Sebab dia dianggap berniat untuk membunuh tetapi alat yang digunakan oleh kerana tidak membunuh pada kebiasaannya maka dianggap sebagai syubuh amd dan dia tidak dikenakan kisos tetapi dia akan dikenakan pembayaran dia. Baik, dia nanti kita akan ceritakan selepas ini. Kemudian uh, yang seterusnya, uh, nombor tiga adalah pembunuhan tidak sengaja. Iaitu memang tidak ada niat langsung untuk membunuh. Eh? Ha? Uh, contoh, contohnya kita kita berjalan, contohnya kita berjalan-jalan, kemudian tersepak batu. Ya, tersabat batu. Bila tersabat batu, kita pun jatuh ke atas atas orang. Dan tiba-tiba orang tu mati dengan sebab perbuatan kita yang tidak sengaja sebut. Maka itu dia panggil qatlu al-khata atau pembunuhan tak sengaja. Ya, dalam kes ini, pembunuhan tak sengaja maka tidak dikenakan, tidak akan dikenakan hukuman kisos ataupun bunuh balik kerana dia tidak sengaja. Aa, cuma akan dikenakan bayaran-bayaran dia. Baik, apa yang dinamakan dia? Dia itulah harta yang wajib dibayar oleh penjenayah kepada wali atau waris atau pemangsa dalam kes bunuh. Harta benda. Contohnya kalau si A bunuh si B, maka si A wajib ya, membayar dia dalam kes bagaimana? Dalam kes kalau sekiranya waris. Ya, waris semati itu tidak kat, mengatakan bahawa okey tak apalah kami tak nak bunuh kamu. Uh, tapi kami nak bayar dia, maka wajib pada ketika itu, pada ketika itu Ya, penjenayah tersebut membayar diah ganti rugi iaitu sebanyak 100 ekor unta kalau ikut hukum-hukum uh, yang asalnya 100 ekor unta dan ada ulama mengatakan bahawa boleh bayar dengan 1000 dinar eh sebut uh, dinar eh? jadi boleh juga dalam keadaan demikian jadi um, ataupun dalam kes-kes kecederaan dalam kes kecederaan um, maka begitu juga mangsa ya mangsa boleh menuntut ataupun uh, diwajibkan ke atas Uh, pelaku jenayah itu penjenayah yang menyebabkan uh, kecederaan kepada si mangsa untuk membayar untuk membayar dia juga. Ini ini namanya diah ataupun uh, pampasan ataupun uh, ganti rugi kerana uh, berlakunya kematian uh, dan juga berlakunya kecederaan eh. Baik. Kemudian uh, kita lihat juga uh, kita lihat pula pembahagian jenayah uh, kecederaan ataupun melukakan dia terbagi kepada dua iaitu sengaja dan tidak tidak sengaja. Kalau sengaja iaitu berniat untuk melakukan perbuatan tersebut Uh, maka wajib dikenakan kisahs. Ha? Kemudian uh, yang keduanya, kalau sekiranya ianya berlaku tidak sengaja, ya, kita baling uh, bola contohnya, tiba-tiba terkena uh, seseorang yang cedera dengan sebab itu, uh, tanpa kita niat untuk mencederakan dia, maka wajib dalam kes ini dia membayar dia dan tidak wajib untuk dikenakan uh, hukuman balas balik ataupun kisahs. Baik, kemudian kita berpindah kepada hudud. Um, kalau kita lihat, Media-media uh, masa uh, banyak sekali meminjamkan pasal hudud uh, sekarang ini Dan um, uh, sebenarnya dalam undang-undang jenayah Islam Hudud hanyalah satu bahagian daripada undang-undang jenayah hudud Yang telah pun kita, uh, jenayah uh, kisah Sorry, jenayah, uh, pada mana undang-undang jenayah yang telah kita bincangkan tadi Iaitu kisah uh, uh, yang telah pun kita sebutkan sebelum ini uh, Jadi hudud adalah satu daripada pembahagian-pembahagian tersebut Jadi hudud secara umumnya adalah hak Allah ataupun disebutkan hakullah yang mana hukuman uh, untuk jenayah ini ya ataupun hukuman untuk kesalahan-kesalahan yang uh, dikategorikan di bawah di bawah kategori hudud tidak boleh diubah dipinda ditambah atau dikurangkan oleh badan perundangan pemerintah ataupun hakim. Jadi ini dia, dinamakan hak Allah. Jadi hak Allah ini tidak boleh dipinda, ditambah, ha, diberikan keampunan dan sebagainya. Sebab ini adalah merupakan hak uh, hak mutlak Allah Subhanahu taala yang yang mana tidak ada siapa pun berhak uh, setinggi mana kedudukan mereka dalam dalam masyarakat eh uh, itu dia makan hudud ya. Baik, uh, jenayah hudud uh, terbagi kepada tujuh. Ada ulama uh, meletakkan dia hanya sebagai enam tapi kita letakkan tujuh di sini. Yang pertamanya zina ya, uh, kemudian qazaf iaitu menuduh seorang melakukan zina uh, tanpa saksi, kemudian yang ketiganya mencuri, yang keempat Uh, disebut sebagai kot on tariq ataupun perampuan yang kelima bughah ataupun menderhaka uh, atau penderhakaan yang keenamnya minum arak dan yang ketujuhnya yang ketujuh murtad. Baiklah kita akan jelaskan satu persatu hukuman bagi setiap jenayah uh, yang telah diterangkan tadi. Baik pertamanya hukum jenayah zina. Zina hukuman dia seperti yang kita sebutkan sepintas lalu tadi ialah rejam sampai mati apabila Uh, orang yang melakukan zina itu sudah berkahwin ataupun pernah melakukan persetubuhan yang halal sebelum berlakunya zina atau disebutkan sebagai muhsan. Artinya kenapa orang yang muhsan dikenakan hukuman rejam? Kerana orang muhsan ni artinya orang yang telah berkahwin dan pernah menikmati persetubuhan secara halal, maka kalau orang dah kahwin macam ni pun masih lagi melakukan zina maka berhak untuk dia dikenakan hukuman yang lebih berat iaitu itu rejam sampai sampai mati. Kemudian hukuman yang kedua yang uh, perlu dikenakan kepada orang yang melakukan zina ialah rotan sebanyak 100 kali dan dibuang daerah selama satu tahun. Ini disebutkan sebagai ghair muhsan. Yang bukan muhsan artinya belum berkahwin dan belum pernah melakukan persetubuhan secara secara halal. Eh? artinya dia tidak pernah melakukan persetubuhan secara halal jadi bila dia melakukan pertubuhan haram ini eh, belum berkahwin eh, belum bersetubuh dengan halal maka dia dianggap sebagai ghairu muhsan maka hukuman yang uh, wajib dikenakan ke atas beliau atau seorang ini ialah rotan sebanyak 100 100 kali baik kemudian um, bila hukuman zina ini wajib dilaksanakan baik dalam kes ini sebenarnya ramai orang keliru ramai orang menganggap bila bila berlaku zina terus tangkap terus di di rejam atau bila bila dapat tangkap dia terus bila dengar cerita je ataupun ambil gambar sebagainya ambil video sebagainya ambil ni dah cukup sebagai bukti dan terus dikenakan hukuman rejam ataupun dirotan satu kali sebenarnya itu salah eh itu salah dalam Islam uh, Islam seperti mana kita jelaskan tadi ialah satu agama yang adil keadilan ni maksudnya meletakkan sesuatu pada tempatnya artinya orang yang bersalah bila disabitkan kesalahan barulah dikenakan hukuman itu namanya adil tapi kalau orang yang belum dipastikan bersalah Ya, yang dihukum itu namanya zalim. Jadi apa yang, yang kita perlu fahami di sini bahawa undang-undang Islam itu undang-undang yang menjaga kemaslahatan ummah keseluruhannya, manusia. Ya. Jadi um, dalam kezina, selagi mana tidak dapat empat orang saksi dan empat orang saksi ini bukan sebarangan dipilih, empat orang saksi ini orang yang adil. Orang yang adil ni orang yang tidak pernah melakukan dosa besar dan tidak pernah ber, ataupun tidak berterusan melakukan dosa-dosa kecil. Orang ini saja layak untuk menjadi saksi. Kalau yang melihat itu, yang menyaksikan perbuatan zina itu, orang yang sama juga, sama-sama berzina, sama-sama minum warak contohnya, maka kesaksian itu tidak diterima dan orang yang dituduh tidak akan dikenakan hukuman had. Berat, maknanya tugasannya sebenarnya untuk, bukan satu perkara yang mudah untuk untuk menentu atau menthabitkan satu-satu jenayah. Dan ini sebenarnya untuk memberikan keadilan kepada semua. Uh, Nabi SAW pernah bersabda yang bermaksud bahawa Me, uh, salah, ya, salah memaafkan seseorang yang melakukan jenayah adalah lebih baik daripada salah dalam menghukum seseorang. Apa maksudnya di sini? Maksudnya, kalau sekiranya terdapat keraguan dalam hadis Nabi saw menyebutkan bahawa idraul hudud bishubhat, ha, tinggalkan hudud. Jangan kamu laksanakan hudud. Kalau sekiranya ada sedikit saja keraguan dalam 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 menerima uh, kesaksian tersebut. Ini ataupun dalam uh, bukti dalam pembuktian pembuk, tersebut. Jadi tak boleh bukan semudah mudah dan semuanya mengenangnya. Uh, jadi um, jadi dilihat itu oleh lelaki dan bukan lihat sekali, sekali imbas tak. Dilihat seperti mana disebut dalam hadis. Kamu emak ni saksi itu perlu melihat perlu perbuatan zina itu seperti pedang masuk dalam sarungnya. Begitu jelas dan tidak ada langsung keraguan keraguannya kalau empat orang melihat dalam, dalam sejarah Islam belum ada eh belum terdapat mana-mana kes yang disabitkan dengan empat orang melihat jenayah zina berlaku dan kebanyakan yang datang berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah hasil daripada keinsafan mereka mereka hidup bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam ya uh, mereka beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi kerana kelemahan-kelemahan ya kerana tuntutan uh, tuntunan hawa nafsu dan sebagainya kerana tak dapat nak nafsunya akhirnya mereka melakukan zina Baik, bila mereka melakukan zina, mereka dapat keinsafan. Ya, kerana mereka sering juga bertemu dengan Rasulullah, mendengar kalam-kalam uh, nasihat daripada Nabi SAW. Dan akhirnya mereka merasa insaf dan mereka bertawabat kepada Allah SWT. Lantas, Lantas mereka datang menjumpa Nabi ya ya Rasulullah tahir ni ada satu kisah seorang seorang apa nama ni lelaki datang kepada Nabi ya Rasulullah tahir ni bersihkan aku ya Rasulullah. Jadi Rasulullah kata apa apa yang yang kamu lakukan dikata telah melakukan zina. Jadi Rasulullah kata bukan terus Rasulullah bila dia mengaku terus ambil tangkap pergi rejam tak. Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya apa yang sebenarnya kamu buat? dikata aku sebenarnya telah melakukan zina. Jadi Rasulullah tidak terus terus menghukum. Nabi Rasulullah tanya lagi, tanya lagi detail-detail akhirnya, akhirnya bila dah Rasulullah pasti bahawa dia betul-betul ingin betul-betul uh, telah melakukan zina dan ingin dibersihkan dosanya di dunia ini kerana takut akan azab dan seksa dia yang begitu hebat di area akhirat, maka akhirnya barulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghukum beliau. Jadi ini kita lihat eh begitu detail begitu uh, telitinya Islam dalam menentukan seseorang itu kerana uh, dia kena melihat kepada al-aslu. Asalnya manusia ini tidak bersalah. Al-aslu bara' atau zimmah. Ha, one is innocent anti proven guilty. Itu konsep-konsep yang guna pakai seluruh dunia. Eh? Mana seorang itu tidak bersalah kecuali telah terbukti kesalahan tersebut. Dan untuk membuktikan kesalahan dalam kes zina perlu ada empat orang saksi lelaki yang adil, yang tidak pernah melakukan dosa besar ataupun kalau dia pernah lakukan dosa besar pun dia bertaubat. Ne? Ya, dan juga bukan orang yang sentiasa melakukan dosa kecil secara berterusan. Baik, itu yang pertama cara atau kaedah bagaimana untuk uh, mensabitkan kesalahan zina. Baik, kemudian kes, uh, yang kedua, yang ini yang banyak berlaku dalam masyarakat sebelum sebelum ini, ya, di zaman pemerintahan Nabi SAW, para sahabat sebagainya, pengakuan dari mereka yang melakukan zina. Jadi nah, lebih mudah cerita dia. Ya, bila orang itu datang mengaku dan uh, dengan penuh keinsafan, maka bila dia mengaku, maka bolehlah dilaksanakan hukuman hukuman hudud ke atasnya. Kemudian uh, jenayah yang kedua ialah hukuman jenayah qadhaf ataupun tuduhan zina. Tuduhan zina ni maksudnya macam mana? Artinya seseorang menuduh orang lain melakukan zina dan dia gagal. Dia gagal ataupun tak kira lah apa niat dia. Ada niat orang yang melakukan uh, tuduhan me untuk menjatuhkan marah seseorang dan itu sebagai satu bentuk fitnah. Itu pun termasuk dalam dalam qadhaf. Ada orang yang memang melihat perbuatan zina dan dia membuat tuduhan kepada orang tersebut tetapi bila dipanggil di mahkamah contohnya dia gagal membuktikan bahawa orang itu melakukan zina maka dia juga termasuk dalam orang yang melakukan jenayah qadhaf yang harus dan wajib dikenakan hukuman rotan sebanyak 80 kali ya yeah. so bila bila hukuman jenayah, jenayah qadhaf ini wajib dilaksanakan bila ada dua orang saksi yang mendengar dengan jelas tuduhan dilakukan oleh orang yang melakukan pertuduhan itu yang pertama dan orang itu juga ha, saksi itu juga tidak orang yang fasik orang yang seperti mana yang saya jelaskan tadi tidak melakukan dosa besar dan tidak berterusan untuk melakukan dosa dosa-dosa kecil. Baik, yang keduanya ialah pengakuan orang yang penuduh itu. Ya, ha, maknanya dia mengaku bila dia bila contohnya uh, orang yang dituduh mendakwa ataupun membawa pendakwaan ini ke mahkamah ha, menuntut mengatakan bahawa si A telah menuduh dia dan um, dia mengaku contohnya yang menduduh atau qadif itu mengaku maka bila dia mengaku maka dengan sendirinya maka orang yang yang menduduh itu boleh dikenakan hukuman rotan sebanyak 80 kali ya. Baik, kemudian jenayah yang seterusnya yang ingin kita bincangkan pada kali ini ialah hukuman jenayah bagi mencuri ataupun sariqah ya. Baik, secara umumnya hukuman yang ditetapkan dalam syariat ialah potong tangan. Ya, potong potong tangan ya. Baik, bila wajib Jenayah sarikah ni dilaksanakan. Okey, sama juga dengan jenayah-jenayah lain kecuali zina. Uh, kita boleh nyatakan di sini bahawa semua undang-undang hudud wajib dilaksanakan atau wajib di, uh, dilaksanakan. Hukumannya bila sabit kesalahan dengan sama ada uh, saksi ataupun dengan pengakuan. Kecuali kes zina memerlukan empat orang. Dalam kes-kes hudud yang lain cuma memerlukan dua orang saksi sahaja, ya, yang lelaki, perempuan. Ha, tidak diterima sebagai saksi ah ha, kerana sebab-sebab yang kita tahulah ah ha, perempuan ini kadang lemah semangat dan ha, dia dia tidak kuat untuk melihat ah ha, kes-kes jenayah macam zina dan sebagainya ha, jadi sebab itulah li, a, perempuan na, tidak dibenarkan atau tidak diterima kesaksian mereka dalam kes-kes yang melibatkan hudud ya um kemudian kita lihat uh, dalam kes sarikah atau pencuri ni uh, pertamanya bila ada dua orang saksi yang menyaksikan dan uh, perbuatan mencuri tersebut itu satu yang keduanya pengakuan dari dari orang yang mencuri. Sama juga bila dia tangkap kemudian dia mengaku maka boleh dia kena-kena hukuman potong tangan ke atasnya. Dan ada syarat-syarat tambahan di antaranya uh, jumlah harta ataupun barangan yang dicuri itu mestilah yang sekurang-kurangnya disebutkan rubuk dinar ataupun 1/4 dinar. Baik. Uh, 1/4 dinar ni lebih kurang uh, dia punya nilaian dia sekarang ini lebih kurang 154 RM54. Itu rubuk dinar, 1.4 dinar. Aa, kalau kita buat perkiraannya, 1 dinar itu aa, jumlahnya ialah 4.25 gram. Eh, 1 dinar. Eh. Jadi, 1.4 dinar bersamaan 1.06 gram. Dan kalau kita kira harga semasa sekarang 1 gram emas, RM1.45. RM145 uh, ringgit maka jumlahnya ialah 154 ringgit artinya kalau sekiranya orang tu pergi pasar raya curi telur contohnya eh satu tray ah uh, itu tak tak boleh lagi dikenakan hukuman potong tangan kecuali dia, dia pergi curi beratus-ratus tray yang nilainya sampai 154 ringgit maka barulah wajib dikenakan hukuman hukuman ke atasnya itu hukuman potong tangan satu perkara yang perlu juga diberi perhatian di sini ah uh, tentang keadilan Islam. Islam itu seperti mana yang kita jelaskan di awal tadi ialah satu agama yang adil, eh, satu perundangan yang adil, hukum yang adil dan Islam sentiasa melihat keadaan sekeliling atau keadaan kenapa orang itu melakukan jenayah. Dalam kes kes apa nama ni mencuri contohnya, kalau sekiranya seorang itu mencuri kerana terlalu lapar. Ha eh, contoh. Dalam satu kampung, eh, dia ni orang miskin. Ya, yeah? dia miskin, nak cari kerja kerja tak dapat. Eh kemudian uh, pergi minta dengan orang-orang semuanya keruk-keruk belaka tak nak bagi makanan dekat dia contoh eh jadi apa yang dibuat dia terpaksa mencuri kerana nak nak mengelakkan daripada kebuluran dan kematian maka dalam kes ini kalau dia mencuri walaupun makni tapi mencuri tak tak bolehlah curi sampai terlalu banyak sehingga uh, simpan harta benda dan sebagainya tapi mencuri sekadar untuk makan contohnya diri dan keluarga dia maka pada ketika ini uh, hukuman hudud bagi potong uh, bagi bagi mencuri iaitu hudud potong tangan itu tidak akan dilaksanakan. Ha nah, ini ini kita perlu faham ya maknanya bukanlah uh, kita kata bila bila laksanakan hukuman hudud untuk potong tangan maka ramailah uh, orang akan kudung tangan itu satu dakwaan-dakwaan uh, yang sebenarnya tidak benar. Nah, seperti mana saya jelaskan di awal tadi kalau sekiranya satu saja ya kalau hanya satu saja kes mencuri ditayangkan ditontonkan di ramai ha, maka sudah pastinya ramai orang yang yang akan berhenti yang dah menc selalu mencuri dah mencuri contohnya dah jadi macam kerja ha, sepenuh masa dia contohnya dia akan berhenti insyaallah begitu juga orang yang yang teringin-ingin atau maknanya untuk mencuri pun insyaallah akan akan tidak akan membatalkan niat ha, untuk untuk mencuri kerana melihat dahsyatnya hukuman yang yang akan dikenakan kepada kepada mereka Baik, seterusnya hukuman uh, jenayah uh, rompak ataupun disebut juga khat ontorik. Kot ya, khat ontorik ini uh, hukumannya adalah paling berat dalam dalam jenayah Islam. Di mana um, di antara hukumannya dia boleh dibunuh dan selepas itu disalibkan dengan syarat apa? Ha, ini paling berat, eh, hukuman dalam dalam uh, jenayah Islam dinamakan jenayah khat ontorik. Yang mana dihukum bunuh selepas itu disalibkan apabila apabila dia mangsa itu dibunuh. Dan hatinya dirompak. Ya, hatinya dia pergi merompak, dia bukan dia nak pergi rompak, tapi tiba-tiba ada halangan. Tiba-tiba orang yang dirompak itu melawan. Lawan ditembak, pam, mati. Kadang lepas mati dia ambil harta benda. Dirompak, dia ambil barang barangan yang yang, yang, yang tu barangan itu dirompak, maka kalau sabit kesalahan ini, maka orang ini boleh dibunuh selepas itu disalib. Itu itu jenayah yang pertama. Baik, jenayah kedua ialah dihukum bunuh sahaja kalau mangsa dibunuh tetapi tak ambil harta. Yang sebagai contoh dia pergi nak merompak tapi dilawan oleh oleh mangsa dan akhirnya dia tembak mangsa kemudian tak sempat uh, untuk merompak kemudian dia lari. Maka kalau sabit kesalahan maka dia boleh dibunuh sahaja secara secara mandatori. Artinya tidak boleh diampunkan sebab ini had eh, termasuk dalam undang-undang had eh. Baik. Kemudian uh, hukuman yang ketiga ialah dipotong tangan kanan dan kiri secara bersilang jika ia hanya merompak tapi tidak menyebabkan kematian. Maksudnya di sini ialah dia pergi rompak ya uh, dan tuan rumah pun ataupun pemilik harta tak melawan pun okey bagilah apa yang kamu nak ambil jangan jangan ganggu kami jangan cederakan kami sudah. Okey dia pun ambil barang rompak lagi. Maka dalam kes ini dalam undang-undang jenayah Islam maka boleh dikenakan hukuman potong tangan dan kaki secara secara bersilang. Ha, ini memang undang-undang jenayah ini memang kalau kita tengok secara sekaligus memang amat menakutkan dahsyat, zalim, ha, ramai orang kata zalim secara zahirnya tetapi kita baliklah ha, kepada apa yang telah dijelaskan tadi bahawa undang-undang uh, ini adalah untuk memberi pengajaran kepada mereka yang melakukan jenayah supaya tidak mengulangi perbuatan tersebut dan juga memberi peringatan kepada, kepada orang lain. Baik, kemudian hukuman yang seterusnya ialah hukuman buang negeri bagi pesalah yang yang hanya mengganggu ketenteraman awam dia memang niat nak nak merompak ya eh? tapi pergi-pergi ada gangguan tiba-tiba dia nak pergi masuk bank nak rompak tiba-tiba uh, polis datang dia pun tembak-tembak tembak contohnya menakutkan orang kemudian dia dia lari kalau sabit kesalahan maka dia boleh dibuang daerah. kerana apa Kerana dia tidak membunuh dia tidak belum merompak tapi dia hanya uh, menakut-nakutkan orang dengan dengan uh, tembakan udara dan sebagainya dan tidak tidak uh, menyebabkan kematian dan sebagainya ya eh? baik Kemudian uh, bila hukuman jenayah rompak ini boleh dilaksanakan bila ada dua orang saksi yang ada melihat ha, uh, uh, kes ini. Itu yang pertama sama juga seperti mana yang yang lepas-lepas. Yang keduanya pengakuan dari perompak itu sendiri. Bila dia tangkap, dia mengaku betul bahawa dia merompak maka bolehlah dilaksanakan. Dan yang ketiganya perompak, uh, ini tambahan syarat dia, perompak tidak bertawabat sebelum ditahan. Artinya dalam kes rompak ni dia ada dia dia ada pelepasan sedikit keringanan di sini yang mana kalau sekiranya dia merompak ya, lepas dia merompak melakukan jenayah tiba-tiba entah macam mana dia dia rasa insaf rasa menyesal dan sebagainya dia pun bertobat dan meninggalkan perbuatan tersebut lepas itu dah nampak contohnya dulu dia dia tak pernah semaya buat buat ibadat pun tak ada tiba-tiba dia dah insaf dan mula pergi surau ha, dah jadi imam buat pula contohnya sebagai contoh kan dah insaf amat insaf lah contohnya maka kalau ditangkap selepas itu maka hukuman had itu itu yang yang kita sebutkan tadi ha, bunuh kemudian disalib dan sebagainya itu akan akan digugurkan eh, kerana dia telah pun bertaubat. Baik. Kemudian seterusnya hukuman jenayah minum arak. Yang minum arak ni satu jenayah yang uh, kalau kita lihat negara-negara barat dia tidak melihat ini sebagai satu jenayah. Tapi kita orang Islam kita melihat ini satu jenayah kerana uh, Nabi SAW menyebutkan al-khamru umul Qabaith. Ha? Arak ini adalah ibu kepada segala kemaksiatan dan dosa sebab ramai banyak kes yang kita dengar ya bahawa uh, dalam satu kes yang diceritakan bahawa zaman-zaman uh, dahulu ada seorang alim ya seorang yang orang taat beribadat ya lalu ditangkap dipaksa untuk memilih di antara uh, beberapa jenayah antaranya nak berzina antaranya membunuh anak yang ketiganya uh, minum arak jadi dipikir-pikir fikir-fikir dia dipikir dipikir, dipikir, paksa kalau tak buat benda ni dia akan dibunuh so akhirnya dia kata dia mungkinlah yang paling ringannya ialah apa dia? Minum arak. Apa yang berlaku dia minum arak? Bila minum arak, mabuk. Bila mabuk dia, dia melakukan zina. Bila dia berzina, nampak oleh anak, budak-budak ni. Yang budak ni nampak. Jadi, untuk supaya uh, jenayah atau perbuatan keji itu tidak di, dilaporkan kepada orang lain, maka dia bunuh si anak tersebut. Puncanya apa dia? Puncanya satu je, iaitu arak. Dan sebab itulah Islam melihat bahawa arak ini adalah uh, satu punca kepada kemaksiatan dan sebab itulah eh, uh, Islam telah meletakkan dia satu perkara yang haram dan minum arak merupakan satu jenayah. Ha, di dalam Islam walaupun uh, ramai yang menganggap uh, apa, apa ni orang-orang yang bukan Islam mengira ia bukanlah satu satu yang membahayakan kepada manusia. Baik, uh, hukuman bagi peminum arak ialah sebatan iaitu sebanyak 40 kali ya. Dan ada juga ulama berpendapat bahawa ia uh, boleh dikenakan sehingga 80 kali seperti mana yang dilakukan oleh Said Umar radallahu anhu. Baik, bila hukuman uh, untuk minum arak ini boleh dilaksanakan ialah sama juga seperti mana pensabitan jenayah-jenayah lain iaitu apabila terdapat dua saksi ha, yang adil yang menyaksikan perbuatan dia meminum arak itu nombor satu yang kedua ialah dengan pengakuan beliau sendiri so bila mengaku boleh dilaksanakan hukuman yang telah di, telah disebutkan tadi baik seterusnya jenayah yang juga ya, uh, amat berluasa di negara kita yang jenayah murtad ada orang melihat bahawa murtad ini satu perkara yang biasa ada orang melihat bahawa murtad ini tidak perlu kita bising-bising yang -bising, heboh-heboh sebab apa? Sebab mereka mengatakan bahawa selalu berhujah dengan hujah yang salah. Mereka kata dalam agama ni la hafidin tidak ada paksaan dalam agama. Ini adalah satu satu apa nama ni pandangan yang silap. Eh? Itu salah faham yang jelas tentang agama. La hafidin ini sebenarnya uh, memang benar maksudnya ialah tidak ada paksaan dalam agama. Tetapi ayat ini dikhususkan kepada siapa? Dihususkan kepada mereka yang belum Islam. Tidak boleh kita paksa dia supaya dia masuk Islam. Itu ayat la ikrah Tetapi bagi orang yang telah pun berada dalam lingkungan Islam, telah pun memeluk Islam, maka dia tertakluk kepada undang-undang dan peraturan Islam. Artinya kalau dia murtad, dia telah melakukan satu kesalahan yang mana dia sebelum keluar daripada Islam adalah Islam. Maka dihukum berdasarkan asalnya adalah Islam, maka dia tertakluk kepada hukuman ini. Jadi tidaklah termasuk orang yang yang bukan Islam. Jadi sebab itulah dalam kes ini kenapa kenapa Islam begitu uh, mengambil berat tentang hukuman had uh, tentang bagi kes murtad ini kerana uh, kerana Islam itu agama yang benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, agama yang benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, agama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, agama yang menjamin keselamatan dan kesejahteraan manusia dunia dan akhirat. Artinya, bila tinggal Islam itu artinya telah meninggalkan Ha, maknanya satu agama yang benar dan ini perlu dihalang. Kenapa dihalang? Kerana dihalang. Kerana, kenapa dia perlu dihalang? Kerana Allah Taala sayang kepada hamba dia. Ya. Jadi Allah Taala nak cuba protect dan li, juga lindungi orang-orang yang dah masuk Islam ini supaya mereka itu tidak terjerumus dalam neraka azab Allah Subhanahu Taala. Jadi sebab itulah bila dah masuk Islam maka maka Islam jaga betul-betul ini supaya Islam ini tidak dijadikan sebagai satu hujah ataupun tidak dijadikan sampai sampai tempat-tempat nak cuba-cuba. Islam tidak boleh macam tu. Ya. Islam, misalnya agama, kalau nak masuk agama lain terlebih dahulu bagi orang yang bukan Islam, masuklah. Try lah, cubalah. Nah, ya, eksperimen lah. Tapi bukan dengan agama Islam. Once dia masuk Islam, dia akan duduk dalam Islam selama-lamanya sehinggalah akhir hayat dia. Sebab itulah agama yang yang benar yang diturunkan oleh Allah SWT. Jadi apakah hukuman yang ditetapkan dalam Islam? Ya, uh, hukuman bagi orang yang Islam, kemudian dia keluar daripada Islam, dipanggil murtad. Sama ada dengan perbuatan dia, dia buat contoh dia pergi uh, sembah tokong dan sebagainya sembah pokok dan ya, minta uh, apa namanya nunggu ekor dan sebagainya itu dianggap sebagai satu syirik yang boleh keluar daripada Islam ataupun uh, lisan dia dengan lidah dia dia mengatakan apalah semayang ni apalah hukuman hudud ni uh, tak lah, apa nama ni itu, itu satu perkataan-perkataan yang boleh mengeluarkan dia daripada Islam kerana dia mengingkari hukum Allah Subhanahu Wa Taala ya dan uh, begitu juga dengan uh, okey perbuatan dan juga perkataan dia ataupun tak, ataupun dalam cakap eh, dalam hati dia dia tak cakap, ni dia tak buat apa benda tapi dalam hati dia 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 tidak mempercayai Allah dia tak percaya pada malaikat dia tak percaya pada Rasul tak percaya pada kitab, eh? dan sebagai dalam hati dia maka itu pun juga dianggap sebagai orang yang murtad. Baik orang yang murtad kalau boleh dilaksanakan, kalau boleh dibuktikan sama ada sama juga pembuktian dia maka boleh dikenakan hukuman bunuh sehingga mati. Ha, bunuh sehingga matilah. Ha, dibunuh. Ya, hukuman ini adalah hukuman mati iaitu dibunuh. Uh, yang mana uh, sebelum dibunuh, ya, apa yang yang akan dilakukan, uh, per peraturan dia, prosedur dia adalah diberikan uh, apa nama ni, uh, penerangan kepada dia, ya, berikan peringatan kepada dia. Uh, ajak dia untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ajak dia supaya insaf, menginsafi diri, dan kalau dia degil juga tak mau juga kembali kepada Islam selepas tiga hari diberi peluang setelah diberi pujukan dan sebagainya, penerangan eh, agar dia kembali insaf dan sebagainya. Kalau dia degil juga maka pada ketika itu boleh dikenal hukuman, hukuman bunuh. Itulah hukuman bagi bagi murtad. Eh. Seperti mana yang kita jelaskan sebelum ini, hukuman murtad sama juga dengan hukuman-hukuman yang lain yang mana untuk Uh, dikenakan hukuman perlu ada uh, pembuktian dia dan di antara pembuktian dia ialah uh, sama juga dengan yang sebelum ini iaitu dua orang saksi yang adil pengakuan dia dan uh, yang ketiganya diberi peluang untuk bertaubat selama selama tiga hari. <coughs> Baik, kemudian kita lihat pula kepada <coughs> satu lagi kes jenayah yang disebutkan sebagai hukuman jenayah buruh ataupun pemberontakan. <coughs> Baiklah kemudian kita lihat tentang uh, jenayah satu lagi hukuman jenayah ataupun uh, jenayah yang yang juga kita sering bincangkan ha? satu ketika dulu ramai juga ha? apa nama ni isu ini ditimbulkan um, apabila aku kes di Mesir dan sebagainya ha? mereka menganggap itu sebagai buah dan sebagainya. Baiklah untuk menentukan sama ada satu-satu uh, perbuatan itu ataupun satu tindakan itu sebagai buah maka kita lihat apa ya? apakah uh, definisi yang diberikan oleh para ulama eh jadi buah atau pemberontakan ini adalah uh, mengikut istilah syarak eh adalah merupakan uh, segulungan umat Islam. Ini yani, golongan umat Islam yang melawan dan menderhaka kepada ulil amri iaitu imam ya yeah, iaitu pemerintah atau kerajaan yang adil. Yang menjalankan hukum-hukum syariah Islam. Jadi ini ini uh, istilah ataupun definisi yang diberikan oleh para ulama. Artinya, kalau sekiranya mana-mana golongan Islam yang melawan ataupun uh, bangun menentang kerajaan tetapi kerajaan yang wujud itu ya bukanlah kerajaan yang adil contohnya ataupun kerajaan yang bukan yang menjalankan undang-undang ataupun syariat Islam maka itu tidak boleh dianggap sebagai buruh ini istilah yang ataupun definisi yang diberikan oleh oleh para ulama jadi hukuman dia apa dia hukuman dia ialah Uh, dia tidak seperti mana yang ditetapkan dalam undang-undang hudud yang lain iaitu di-fix ataupun diletakkan hukuman contohnya mencuri dipotong tangan, uh, Contoh membunuh atau uh, contohnya kalau dalam kes uh, merompak mungkin boleh dibunuh, boleh dipotong tangan dan kaki secara bersilang dan sebagainya, zina boleh direjam. Tapi dalam kes, kes uh, buah atau pemberontakan ini dia cara hukuman itu lebih berbeza iaitu dengan cara memerangi mereka untuk kembali taat kepada pemerintah yang, yang adil. Itu kaedah dia. Baik. bila hukuman jenayah pemberontakan atau buah atau buah ini wajib dilaksanakan sama juga bila ada dua orang saksi yang adil, pengakuan dari pelaku buah tersebut dan telah melakukan runingan untuk kembali taat. Ha, jadi ini perlu diberikan perhatian ya, oleh pemerintah ya, yang memerintah bila wujudnya gerombolan-gerombolan atau pasukan-pasukan ha, ataupun kumpulan-kumpulan dan ulama juga membincangkan bahawa kumpulan inilah kumpulan yang bersenjata. Ya, perlu bersenjata yang bangun menentang nak jatuhkan kerajaan itu dianggapkan buah dan juga salah satu daripada ciri-cirinya ialah mesti ada, ada pemimpin dan mesti ada ke senjata yang digunakan maknanya kalau, kalau sekiranya uh, berlakunya maknanya perkumpulan ataupun kumpulan uh, manusia yang bangun menentang kerajaan tapi tidak menggunakan kekerasan maka berdasarkan pada takrifan yang diberikan tadi maka mereka juga tidak dianggap sebagai sebagai buah dan tidak boleh di, diperangi mereka itu ya tetapi kalau mereka bangun ya, untuk menentang kerajaan menggunakan kekerasan, menggunakan senjata dan sebagainya, dan mula membunuh, merosakkan harta benda kerajaan dan sebagainya, maka pada ketika itu boleh diperangi. Tapi dengan syarat yang pertamanya, aa, mereka perlulah atau lebih dahulu dibawa berunding. Ditanya. Ya, dibincang dulu apa masalah kamu ni sebenarnya apa kenapa kamu kamu bangun menentang kerajaan jadi dia dia akan mungkin dia akan menceritakan apa punca dia 1 2 3 4 dan pihak Uh, pihak yang memerintah perlu mana memperbaiki kesalahan-kesalahan tersebut. Tetapi kalau sekiranya mereka enggan berbincang, mereka terus menerus melakukan apa nama ni keganasan, uh, merosakkan harta benda, membunuh dan sebagainya, maka ketika itu ya barulah mereka itu boleh di boleh diperangi. Itulah konsep secara ringkas apa yang disebutkan sebagai sebagai buah. Baik. Um uh, satu lagi ciri yang ada dalam undang-undang jenayah Islam selain daripada kisah, ya hukuman yang selain daripada kisah dan juga hudud kita ada satu lagi hukuman yang disebutkan sebagai hukuman takzir. Sebenarnya, tuan-tuan dan -tuan puan-puan Allah Subhanahu taala, hukuman takzir ni sebenarnya lebih luas. Ah ha, kalau berbanding dengan dengan hudud dan qisas. Ha, kalau hudud cuma tertakluk ataupun hanya uh, merangkumi tujuh jenis uh, jenayah saja yang seperti mana kita jelaskan tadi, manakala kisah hanya uh, merangkumi pembunuhan dan juga kecederaan. Akan tetapi hukuman takzir di meluas. Hukuman tazir ialah hukuman yang di, yang mana ianya ditentukan oleh hakim. Aa, berdasarkan kepada aa, kemaslahatan yang berlaku. Artinya apa-apa saja kesalahan yang tidak boleh dimasukkan dalam kategori hudud dan kisah semaka semuanya boleh dikenakan hukuman kalau ianya merupakan satu kesalahan ya dalam kategori hukuman yang disebutkan sebagai sebagai tazir. Baik. <coughs> Jadi um, Tanzil ini terbagi kepada kepada dua bahagian. Yang pertamanya kesalahan yang termasuk dalam kategori hudud. Contoh. Dalam kes zina, syaratnya ialah mesti ada empat orang saksi, itu syarat dia. Dan kemudian di antara syaratnya lain ialah ada ada maknanya bukti yang kukuh dan jelas. Maknanya perlu ada uh, empat orang saksi melihat, kemudian ada pengakuan dan sebagainya. Tapi kalau sekiranya perbuatan zina itu belum berlaku. Contohnya, ditangkap berdua-duaan tanpa pakaian contohnya dalam tempat satu dalam, dalam satu bilik dia belum melakukan zina dan tidak terbukti bahawa dia melakukan zina maka dalam kes ini masuk dalam kes kes takzir dia membawa kepada zina tapi belum berzina ataupun zina dia telah melakukan zina tapi tidak boleh dibuktikan tidak ada saksi tapi hakim mungkin merasakan bahawa dengan bukti-bukti yang disebutkan sebagai korina petunjuk-petunjuk contohnya dalam bilik ada kondom yang telah digunakan dalam kondom terdapat air mani contohnya ya dalam bilik hotel dan mereka menafikan dia ini boleh di, di apa namanya, di dibawa di ke makma dan di, dibuat pemeriksaan uh, dan sebagainya kalau terbukti bahawa Aiman itu adalah pemilik lelaki tersebut dan ada unsur-unsur <coughs> uh, yang menunjukkan atau bukti-bukti menunjukkan bahawa mereka telah melakukan zina tetapi tidak cukup saksi ya, untuk uh, untuk dibuktikan uh, empat orang saksi dan sebagainya maka masih lagi boleh dikenakan hukuman bukan maknanya dilepaskan begitu saja tapi hukuman apa bukan hudud Orang yang begini tidak boleh dikenakan hukuman rejam, tidak boleh dikenakan hukuman rotan. Tetapi hukuman yang boleh dikenakan ialah hukuman hukuman takzir. Apa hukuman takzir? Apa-apa sahaja hukuman yang pada pandangan hakim boleh memberikan pengajaran dan keinsafan kepada dia yang pelaku zina tersebut, walaupun tak cukup saksi, dan juga boleh memberikan pengajaran kepada orang lain. Kalau dia perlu rotan, dia boleh rotan. Di khalayak ramai tetapi tidak boleh sampai 100 kali rotan contohnya. Itu di antara hukuman-hukuman. Ataupun boleh didenda, boleh dipenjara dan sebagainya. Itu hukuman tertakluk kepada individu. Dan dia bukan uh, maknanya, dia boleh lakukan apa saja hukuman yang pada pandang hakim boleh mencegah dia daripada mengulangi perbuatan tersebut atau memberikan keinsafan kepada dia. Baik. <coughs> Jadi seperti mana yang jelaskan tadi, kesalahan uh, ta'zir ini ialah kesalahan yang termasuk dalam kategori hudud. Tetapi hukum hudud tidak boleh dilaksanakan kerana ia tidak memenuhi syarat pelaksanaan Uh, seperti berkhaluat seperti yang disebutkan tadi Ataupun mencuri Dia mencuri, dia tidak lapar Tapi mencuri tapi tak sampai nisabnya satu per Dina contohnya Juga boleh dikenakan hukuman Hukuman takzir Baik, seterusnya kesalahan-kesalahan Selain daripada kategori hudud dan kisah Tak termasuk mencuri Tidak masuk apa merompak Tidak masuk zina ya Dan lain-lain tidak masuk ya, pembunuhan Apa-apa saja kesalahan Yang lain yang digubal ataupun diperuntukkan undang-undangnya untuk menjaga kemaslahatan ummah keseluruhannya maka itu dianggap hukuman hukuman ta'zir ta banyak sekali lah ya aa, contohnya kalau kita tengok dalam hukuman hudud mencuri mencuri cuma mencuri maksud mencuri ialah mencuri mengambil barang orang tanpa izin tuan dia ya tanpa diketahui oleh tuan dia secara khufiah secara sembunyi. tapi kalau sekarang ni kita tengok ambil barang cara, contohnya aa, ragut ragut tidak termasuk dalam dalam kes curi Walaupun dia mengambil harta. Oleh kerana uh, takrifan dia adalah mencuri secara mencuri itu artinya secara diam-diam, cara tersembunyi. Tapi bila ambil dengan cara kasar, uh, apa nama ragut dan sebagainya, maka dia tidak termasuk dalam keadaan dalam kes curi, maka dia boleh masuk dalam dalam hukuman takzir. Boleh dikenakan rotan, boleh dikenakan apa-apa saja hukuman yang dilihat oleh hakim bersesuaian dengan jenayah yang yang dilakukan tersebut. Ya, eh, contoh. Kemudian uh, jadi banyak juga contoh kesalahan-kesalahan yang yang melibatkan jalan raya contohnya. Itu itu pun boleh di, dikategorikan sebagai sebagai takzir contoh. Jadi banyak sekali hukuman-hukuman yang boleh dilaksanakan. Jadi apa saja hukuman yang wujud sekarang ini sebenarnya boleh dijadikan sebagai hukuman takzir kalau ia boleh memberikan kesedaran dan keinsafan. Kalau sekiranya dia tidak tertakluk di bawah kategori hudud dan juga hudud dan juga qisas. Baik. Uh, di sini kita lihat eh beberapa kategori ataupun list ya, hukuman-hukuman uh, yang boleh dilaksanakan. Uh, kalau sekiranya hukuman undang-undang jenayah Islam itu dilaksanakan, ini di antara hukuman-hukuman uh, yang boleh dilaksanakan sebagai hukuman jadi yang, yang boleh dikategorikan sebagai hukuman ta'zir. Antaranya ialah mencela. Mencela ni maksud macam mana? seperti mana di dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam apabila Abu Zar eh, radallahu anhu eh, melihat seorang ya yeah, eh, seorang dia aibkan orang tu. Eh, contohnya eh dia dia mungkin mengejek dan sebagainya mungkin untuk bergurau dan sebagainya niat dia tapi Rasulullah menegur jadi teguran itu pun boleh dianggap sebagai sebagai hukuman sebenarnya kan bila tegur ni sebenarnya tidak orang orang sebenarnya bila dia tegur dia rasa malu so malu itu sebenarnya adalah salah satu keadaan untuk dicapai melalui keadaan ini keadaan hukuman takzir ini jadi apa Nabi kata sebenarnya engkau ini masih ada padamu saki baki jahiliah itu pun termasuk dalam hukuman takzir Selain daripada itu juga membuat perisytiharan kepada orang ramai. Orang buat dosa, orang buat maksiat contohnya tapi tak boleh dihukum hudud dan kisah maka boleh diisytiharkan. Masuk dalam suara masuk dalam radio, aa, masuk dalam televisyen contohnya. Tunjukkan dia telah melakukan jenayah sekian-sekian. Supaya dia memberikan aa, apa namanya, pengajaran kepada orang lain. Ya? Mengasingkan pesawat, aa, apa -apa, pesalah, sorry. Ma -ma mengasingkan pesalah daripada masyarakat. Asingkan mereka. Ha? Mungkin letak dalam penjara ataupun dibuang daerah dan sebagainya. Untuk beberapa ketika yang bersesuaian. Ah, tahanan dalam penjara pun juga boleh, dipukul dengan rotan, merampas harta benda, uh, denda dengan harta atau wang, buang negeri, musnahkan barang-barang, hukuman mati. Hukuman mati pun boleh sebenarnya. Ah, Ulama' menyebutkan bahawa di antara kes-kes yang boleh dikenakan hukuman mati kepada orang yang melakukan jenayah tapi tidak masuk dalam kisah dan hudud, ialah orang yang um, contohnya menjadi tali barut ataupun menjadi spy eh, kepada negara musuh. Ha, contohnya kita ada negara musuh dan ada rakyat Malaysia yang bekerja dengan sebagai perisik untuk memberi maklumat menyalurkan maklumat keselamatan dan sebagainya dan negara kita kepada negara luar maka orang ini pada pandangan sesetengah ulama boleh dikenakan hukuman ta'zir tapi ta'zir ini boleh sampai kepada peringkat bunuh kenapa kerana ia membahayakan negara dan boleh menyebabkan peperangan boleh menyebabkan rahsia-rahsia rahsia negara terbongkar dan sebagainya dan boleh menyebabkan a uh, maknanya negara di diserang oleh musuh dengan mudah kerana rahsia-rahsianya telah pun di diserahkan kepada kepada pihak musuh dan uh, selain daripada itu juga boleh juga di, dibakar harta ha dibakar harta contohnya uh, apa yang pernah berlaku dalam um, di zaman uh, Sayyidina Omar radallahu anu yang mana Sayyidina Omar memerintahkan supaya apa supaya dibakar apa nama ni peralatan peralatan yang digunakan contohnya untuk buat satu untuk untuk contohnya arak dan sebagainya. Ha, boleh eh ya, boleh. Itu itu salah satu daripada hukuman. Jam kita juga memecat jawatan. Kalau orang tu ada jawatan tinggi sebagainya, dia buat salah, ha, boleh amaran tak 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 contoh uh, tak juga berubah contohnya boleh dilucutkan jawatan dia. Baik. Dan persoalan yang uh, yang sering diperbincangkan ialah Uh, apakah undang-undang jenayah Islam ini boleh dilaksanakan ke atas orang yang bukan Islam Okey untuk menjawab soalan ini um, kita memetik uh, apa yang telah diperkatakan oleh uh, Dr Abdul Karim Zaidan dan juga Dr Abdul Azim Mutaim ya yeah, beliau menyebutkan bahawa undang-undang jenayah Islam wajib undang-undang Islam wajib dilaksanakan ke atas seluruh rakyat yang berada dalam negara Islam ya yeah, termasuk juga bukan Islam Kenapa? Kerana sebabnya mudah. Bila bila Islam itu tertegak, bila undang-undang Islam itu tertegak, maka dengan sendirinya dia negara tersebut dianggap sebagai sebuah negara negara Islam. Ya. Bila negara Islam, semua orang-orang kafir, orang yang bukan Islam dibenarkan untuk terus berada dalam negara Islam dan terus dilindungi oleh negara Islam. Mereka akan berada dalam keadaan yang lebih selamat, dilindungi harta mereka, dilindungi nyawa mereka, uh, dilindungi maruah mereka dan sebagainya tetapi mereka perlu membayar membayar jizyah sebagai contoh maka jadilah jadilah mereka itu orang yang di, disebut sebagai kafir zimmi begitu juga orang yang mungkin das, datangnya pada negara yang bukan Islam kafir harbi masuk dalam negara Islam dan minta permohonan untuk tinggal dengan Islam Dan diberikan sebagai diberikan jaminan keamanan dipanggil sebagai kafir mustaman <coughs> jadi mereka ini wajib eh, untuk menuruti hukuman-hukuman yang telah ditetapkan dalam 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 undang, dalam negara Islam. Kenapa? Kenapa? Karena adalah tidak adil sebagai contoh. Contoh kalau kita ambil eh, orang yang bukan Islam kafir zimmi berzina contoh dengan orang Islam. Eh, orang perempuan di negara Islam. Apakah kita nak biarkan orang yang kafir zimmi mana bebas tanpa perlu dihukum sedangkan orang yang yang orang Islam dihukum? Itu adalah satu satu ketidakadilan yang berlaku. Sebab itulah apa-apa saja jenayah yang melibatkan ketenteraman awam. Apa-apa saja, saja jenayah yang melibatkan hak Allah. Hak Allah ini adalah hak Allah. Ya, maka kalau ianya berlaku di kalangan orang Islam ataupun bukan Islam maka mereka wajib juga dilaksanakan hukuman yang sama bagi menjaga keselamatan dan kesejahteraan di dalam dalam negara tersebut. Jadi sebab itulah ya, kecuali ada beberapa kes yang mana contohnya macam minum arak. Minum arak um para ulama menyebutkan bahawa kalau sekiranya orang yang bukan Islam minum arak di tempat yang tersembunyi eh di rumah dia di tempat-tempat kelab-kelab tertentu contohnya maka itu tidak itu tidak di, di termasuk dalam hukuman yang boleh dikenakan hukuman had kata mereka kerana itu seolah-olah sudah sudah menjadi cara kehidupan mereka asal saja perbuatan tersebut tidak membahayakan masyarakat umum tapi kalau diminum di khalayak ramai ya yeah, Mem membahayakan masyarakat mabuk dan boleh menyebabkan uh, berlakunya kekecohan, pembalahan, pembabalahan, uh, pembunuhan dan sebagainya maka boleh dihukum tapi bukan dikenakan hukuman hukuman had. Right? sebabnya dia berikan hukuman yang uh, takzir yang mana ianya uh, bertujuan untuk menjaga keselamatan-keselamatan negara. Jadi tuan-tuan uh, muslimin sekalian beta Allah Subhanahu taala saya rasa sekadar ini saja uh, pertemuan kita untuk kali ini. Dan mudah-mudahan uh, sedikit sebanyak penerangan yang diberikan, perkongsian uh, yang diberikan tadi dapat sedikit sebanyak memberikan uh, kefahaman kepada kita tentang betapa pentingnya uh, kita memahami undang-undang uh, uh, jenayah Islam ini dengan kefahaman yang benar. Dan uh, kita perlu juga memahami bahawa ianya adalah satu perintah daripada Allah SWT yang perlu kita laksanakan dan... Uh, Yakinilah bahawa apabila kita kembali kepada Allah, bila kita kembali kepada undang-undang yang dicipta, yang diturunkan oleh Allah SWT, maka Allah Taala akan jaga kita, Allah Taala akan lindungi kita, Allah Taala akan memberikan kesejahteraan dan keselamatan kepada kita, diri kita, keluarga kita, harta kita dan sebagainya. Yang baik semuanya datang daripada Allah SWT, yang lemah yang kurang adalah kelemahan saya sendiri dan saya pohon banyak-banyak kemaafan. Aku lukau lihada wa asafirullah liulakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.